kan hilang. Dia mana-mana, kalau itu tengah marah jangan. Hal talak jangan sebut. Isteri pun jangan minta talak. Isteri pula something juga. Ceraikan I, ceraikan I. Ha, tu. Satu ketika dia orang dia juga berkelahi. Suami ni suami tendang kipas angin patah. Kipas angin tegak tu. Isteri ambil pisau dapur, dia cucuk tentu suami. Awak ceraikan sekarang. Ha, tak cerai, saya cucuk tegak. Dia takut cerai. Besok kan menyesal. Ha, kan dah. Bukan orang yang paksa, dia isteri puasa suami dia. Jadi maknanya itu merupakan pesanan, jangan tengah-tengah marah itu menjatuhkan talak. Itu sebab Allah Ta'ala tak beri isteri kuasa talak. Dia pasal tak dapat kuasai perasaan. Oh, suami boleh tahan sikit, isteri tak boleh. Ha, lambat balik kan? Ha. Assalamualaikum, I ceraikan you. Ha, tak mengadil kita. Faham. Ha. Ha.